kerja pas kita goreng ikan yang dicampur dengan yang telah digaul dengan kunyit dengan garam. Okey, kita dah masak. Panaskan padi. Letak minyak ikan tadi. Masukkan cili. Masukkan santan keping. Garam. Sebut perisa. Masak sampai cili ni pecah minyak. Okey, sampai dah nak pecah minyak dah. Sekejap lagi nanti nak masukkan bawang. Okey, masukkan bawang yang telah diiris. Okay, bawang pun dah layu, dah masak. Boleh masukkan ikan. Gautes. Okay, dah masak. Ikan api. Sambal ikan dah siap.